Anda bersama saya, Dr. Helmi, dalam rancangan Bersama Dr. Helmi, dan hari ini kita akan bersama-sama melihat semula bagaimana you boleh mentransformasi your current practices, amalan anda dalam pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan teknologi Apple. Okay, so saya adalah teknologis Dr. Muhammad Helmi Norman, adalah salah seorang Apple Distinguished Educator, dan apa yang kita lakukan dengan award Apple Distinguished Educator adalah diberi satu anugerah daripada Apple, yang di mana mencerminkan transformasi dalam pengajaran dan pembelajaran yang kita lakukan di peringkat institusi UKM. Saya di Fakulti Pendidikan, so Fakulti Pendidikan di universiti, di peringkat kebangsaan dan juga global. Okay, saya juga adalah timbalan pengarah teknologi pengajaran untuk Pusat Pengajaran dan Pembangunan Kurikulum Universiti Kebangsaan Malaysia, juga pensyarah kanan di Universiti Kebangsaan Malaysia, pensyarah kanan di Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia, salah seorang teknologis profesional Lembaga Teknologis Malaysia, lembaga pengarah dalam International Association for Blended Learning, dan juga ahli majlis ketua-ketua e-pembelajaran IPTA Malaysia, iaitu MEPTA. Okay, so hari ini kita akan sentuh tentang everyone can create. Alright. So, mengapa pengajaran digital? So, lihat video ini untuk lihat bagaimana saya mengajar dulu ya. Alright, kita lihatkan. Hari ini kita akan belajar mengenai reka bentuk pembelajaran futuristik ya. Okay, rasanya semua tahu kan pembelajaran futuristik apa? Boleh siapa-siapa bagi definisi? Tapi kamu dah tahu kan? Itulah. So, pembelajaran futuristik ni itulah, senang je you nak apply. Ada siapa yang tahu macam nak apply? Ada yang tahu? Yang sana? Sana? Tak, saya tahu. Semua dah tahu. So, itulah dia. Pembelajaran ni you Google je semua benda. You Google je. Lepas tu you suruh je student buat assignment, dia akan terjadi lah. Dengan you integrate lah teknologi tu, you masukkan lah integrate, you masukkan je teknologi tu, semua akan terjadi lah. Okay, senang je. Okay, so macam mana? You dah lihat dah. So apa beza dia? Hari ini kita akan cuba meremajakan dalam sebenarnya dalam kita punya program ini ataupun rancangan ini. Saya suka petik Prof. Dato' Amin. Prof. Dato' Muhammad Amin dulu dia suka menggunakan, jom kita transformasikan, kita remajakan pengajaran. Wah, saya pun tertariklah dengan kata-kata Prof. Dato'. Dan so saya akan menggunakan demi perkataan meremajakan pengajaran digital. Okey, so hari ini apa yang kita akan buat adalah kita akan bersama-sama melihat bahan pengajaran digital. Kita akan mereka untuk mencipta bahan pengajaran digital berbentuk animasi 3D dengan gamifikasi. Okey. So, jom kita lihat video ini dulu untuk melihat apa yang kita akan buat hari ini. Okay.
Alright, so itulah dia video orang kata berbentuk animasi 3D yang saya cipta dengan menggunakan iPad saja. So ini yang kita boleh buat dengan iPad. So iPad ni sangat powerful . So let's see how we do it. Okay. So Reality Composer. So first kali kita akan menggunakan Reality Composer, iaitu satu software di iPad dan anda perlu ada iPad Pro untuk menggunakan Reality Composer untuk animasi 3D . Okay, dan iPad-iPad yang baru boleh support Reality Composer ni. So dia agak kenapa perlukan iPad yang terbaru, because animasi 3D ni dia menggunakan banyak spek dia agak tinggi untuk menghasilkan tersebut, untuk menghasilkan animasi tersebut. So kita lihat bagaimana menggunakan Reality Composer untuk animasi 3D. Untuk itu, jom kita lihat Reality Composer. So pastikan you download di App Store. So sekarang kita di Reality Composer, dan kalau you lihat di screen, you ada beberapa so you akan buka Reality Composer, dan ini adalah antara muka Reality Composer. So yang paling penting dekat sini adalah di atas ni, di atas sebelah kiri, iaitu scenes. Dan kalau you tengok dalam file yang saya berikan tu, ada 5 scene. So 5 scene ni yang akan membantu you untuk memahami bagaimana nak buat Reality Composer. So kita lihat sekejap macam mana nak buat ni. Okay, kita play dulu, lepas tu saya akan tunjuk you macam mana how to do it, okay, ataupun how menggunakan Reality Composer untuk mencipta bahan tersebut . Okay. So first kali kita tekan play button dekat sini, ada 3 segi ni. So bila kita play, kita boleh play around with the world dengan pinch in dan pinch out . So apabila you tengok sini, sebenarnya benda ni boleh touch . So bila you touch robot ni, okay, let's see. Okay, so bila kita dah dengar robot tu cakap, sama ada kita tekan yes or no. So bila kita tekan yes, kita boleh memilih karakter. Tengok kat sini. So kita nak pilih Captain Black Ops ke, kita nak pilih Captain Fire Eagle. Okay, so kalau kita tengok ada laptop depan ni, I'm Captain Fire Eagle. Help me move my troops to victory. Jauh lagi dekat dia akan ada 3D effect. Oh, so cool that sound effect . Alright, so katakan kita memilih Captain Fire Eagle. Saya dah pilih Captain Fire Eagle, dan kita dapati bahawa ada satu kereta dekat sini dan ada satu laptop, dan kita dengar sikit. Thank you for joining us. Okay. Now enter the black video to proceed with the mission. Okay, so let's kita masuk kereta. Alright, kita connect kereta Zaz going there, kan? Alright, okay. And back to kalau kita pilih Captain Black Ops, what will happen is, I'm Captain Black Ops. Together with me, save the world. Okay. In a top 6 mission. So bila kita pilih Captain Black Ops, what will happen is, akan ada 3D world di sini. What we're gonna do? It's great to have you on board. Find our enemies using the droid. Okay, so this should be the can droid too. And voila, kita ada scene yang tu. Dan so itu adalah basically macam ni nak guna Reality Composer. So that's how you. You sebenarnya boleh gunakan dalam AR world juga. Kalau you tekan tadi 3 segi tu untuk melihat macam mana kita nak buat dalam 3D world. Tapi kalau you nak gunakan untuk AR pun boleh. You tekan AR dan robot saya ada dekat sini. Okay, dekat rumah saya ni. Okay, and kita boleh play around them. Okay, so robot ni ada dalam kita punya . Alright.
Tapi saya takkan sentuh banyak tentang AR. AR tu apa kita akan discuss dalam episod yang lain. Okay, hari ini kita fokus dalam nak buat 3D. Eh. Kita buat new project, okay? Create document. And kalau kat sini you perasan ada banyak anchor, eh, horizontal, vertical, image, face dengan objek, eh. So horizontal ni untuk flat surface, vertical untuk yang ada vertical secara menegak. Image ni kalau you ada gambar, you akan keluarkan dan lain-lain. Tapi hari ni kita akan cover horizontal. So tap on the horizontal, and kalau perasan you dah ada satu cube dekat sini, okay. So delete this cube. Tekan tap on that and apa tap double tap and select edit ni pun double tap untuk hilangkan. So apa-apa yang kita akan letak, kita akan letak di sini, okay. Dan macam mana kita letak, tekan plus di situ, dan apabila you tekan plus, you akan ada beberapa basic shape. You boleh gunakan shape-shape yang ada dalam apa reality composer. Tapi apa yang kita buat, kita akan import. So saya akan bagi file-file import ni, dan daripada Sketchfab models ni ada banyak free items iaitu. So have a look on that website, eh. Okay. So apa yang kita buat tadi, robot. So saya dah sediakan untuk file dekat you. So robot. So robot di situ. So very interesting. And kita tekan robot dan masuk dah robot kita. Wah. Awesome, okay. And untuk mengubah dia punya orang kata aspek, nak jadikan dia besar, nak jadikan dia kecil, okay. So itu di sini, kalau you tap on the object, tap on the object, you boleh nampak lah transform kat sini. You nak scale kecil sikit ke. Alright, dan kat sini kalau you perasan ada merah hijau ni, you boleh ke ataskan dan ke kiri, ke bawah, kan, untuk position semula robot tersebut, eh. Okay. So apa yang kita akan buat satu lagi adalah kita akan menambahkan, step kedua kita akan tambahkan text. So go to the top right ataupun atas kanan, tekan plus. Kalau text ni dia bukan imported, tapi memang dah sedia ada di sini text, eh. So text dekat situ, dan kita akan drag ke depan sikit. Text tu kalau kita perasan, kita double tap and kita akan nampak text di sini, eh. Dan kita boleh ubah tulisan dekat situ. Yes, okay. Oh tadi yes, okay. And kemudian kita boleh ubah thickness, eh. Thickness dan juga font size, eh. Wah, besar sikit ke apa, angka tebal lagi. Alright. And kita akan letak satu lagi text. Yes, no tadi, kan. So tekan plus sekali lagi, tekan text, and sekali lagi, okay, ubah position dia, and tukar text kepada kali ini maybe no, and no. No, dan kita tukar dia jadi steel ke? Okay, so dia nampak grey sikit lah, kan? No, awesome. So kita dah ada dah text di dunia 3D kita. So kita alihkan yes ni ke sini. Okay, ke sini sikit. Okay, yes, no. Alright. Sekarang bila kita apa punya objek dah in place, robot is in place, okay, yes tu pun dah kita dah letak di tempat yang betul dan no di tempat yang betul. Sekarang kita nak tambahkan satu lagi perkara penting, iaitu behavior. So macam ni kita nak buat begitu. Di atas ni kalau you nampak ada satu arrow ke kanan ni, ini menunjukkan penambahan behavior. Apa tu behavior adalah katakan kita nak buat robot tu lompat-lompat ke, ataupun kita nak buat bila kita tekan yes tu ke scene yang seterusnya. So this is what you have to do lah. So kita tekan tambahkan behavior dalam Reality Composer. Okay, so bila kita dah buat menambahkan robot tersebut, so tekan plus di sini. Okay, behavior, eh, tadi. So tekan plus, kita nak tambahkan behavior, eh. And saya suka guna custom. So let's use custom. And dia ada trigger dengan dia ada action. So trigger dia apa? Trigger tu maksudnya, trigger tu jika sesuatu berlaku, dia akan melakukan perkara tu. So trigger tu dia punya trigger to the behavior. So katakan tap. So dekat sini ada banyak trigger, eh. Scene start, proximity to camera. So bila kalau camera tu boleh dekat-dekat dengan camera, dia akan benda tu terjadi. So let's tap on that robot. So affected object ni you perlu pilih, eh, objek apa, yes ke no ke ataupun robot. So untuk case ni kita nak yang ni, kita choose, dan kita choose robot tu. Bila dah hijau tu maksudnya
apa dia telah selected and tekan done. Okay, so kita dah berjaya select robot tersebut. Okay, so apabila kita dah dah ada trigger tu, maybe kita akan lakukan rakaman suara, kan? Okay, so untuk itu nanti kita akan tambahkan sequence, tekan plus dan maybe kita sebelum rakam suara tu, maybe kita nak buat dia lompat dulu, kan? Dia macam buat lompat tadi, kan? So tekan move and scale tu. Okay, dan kalau you perasan, dia akan ke kanan. Tapi kita nak, kalau boleh dia bukan ke kanan, tapi kita nak kalau boleh dia ke atas sikit ke, ambil hijau tu, dia ke atas sikit, float sikit. And akan ada beberapa option lah dekat sini yang you boleh buat lah. Katakan you nak scale ke, you nak position ke, okay. You boleh buat lah dekat sini, ease in ke, ataupun you nak buat dia, you know, ease in, ease out, dan ada beberapa benda lah yang you boleh try to manipulate. Dan duration dia, kita play sikit and tengok duration dia, kita tap sikit, dan itu maybe effect yang kita nak. So dia, kita dah ada effect tu. Dan maybe kalau kita nak tambahkan audio atau sound, bila kita tap tu kita nak keluarkan sound, so kita tekan plus and maybe kita tekan play sound, right? Dan sound tu nanti kita akan choose audio clip ni. Audio clip ni kita akan choose, dan mungkin kita akan ambil daripada yang sedia ada ni pun ada, tapi nanti kita akan ambil daripada GarageBand yang saya akan tunjuk you macam mana nak buat dan ambil daripada GarageBand, right? So maybe kita pilih dekat sini robot, ada robot tak? Tu ada robot bleep. Okay lah, kita try yang tu dulu. Dan kalau you perasan, kita try play with that dengan tiga segi ni. Dan kalau kita tekan tinggi segi tu, kalau you tengok dekat sini, kita tekan robot ni, dia akan cakap macam tu lah. Okay, so untuk step yang seterusnya, kita nak buat bila kita tekan yes, dia akan ke scene seterusnya. So apa yang kita buat, kita kena tambahkan satu scene baru. Jadi kita nak tambahkan scene baru, di atas kiri ni ada scene punya ni function. Dan kita perlu tambah scene, tekan plus. And sekali lagi, you pilih horizontal. So scene yang kedua, okay, kita delete cube tu. Lepas tu kita delete pula selector edit, dan kita tambahkan character baru, tekan plus ataupun object. Kita import daripada Sketchfab tadi. Sketchfab kita ambil maybe Captain Black Ops, Captain Black Ops ada dekat sini. Besar Captain Black Ops ni, eh. Okay, so kita tap sikit dia. Maybe, you know, kita nak pusingkan dia. So ambil the green one, and what we want to do is scale down. Ingat, kalau kita nak tukar behavior, tekan cube ni, cube. Dan sebenarnya kita boleh scale down supaya dia tak besar sangat lah dia punya ni, world ni, Okay. So tadi macam ni, so kita back to that scene tadi again, behaviors, so kita nak, apa yang kita nak buat tadi adalah kita nak supaya yes ni akan ke scene seterusnya. So macam ni kita nak buat tu, kita tekan pada yes tu, kita tekan tap tu, and yang penting kita tekan behavior di arrow kanan ni. So dia ada behavior yang seterusnya. Apa kita nak buat dekat behavior ni, tekan plus sekali lagi and tekan custom. So kita ada behavior kedua, so maybe behavior ni kita boleh namakan lah behavior yes maybe, kan? Okay, so add trigger sekali lagi, tap, and kali ni apa yang kita nak, bila mana action sequence tu menyebabkan dia change scene. So beza daripada tadi, kita nak buat change scene di sini. So kita tap on change scene and choose the scene. So kita pilih scene yang ada Captain Black Ops tadi. So now let's try it out. Okay, tekan let's try it out. Tekan tiga segi, play button atas ni, dan kita tekan robot tadi. Okay, robot tu dah menjadi dia punya action. And bila kita tekan yes, kita akan ke orang kata ke scene Captain Black Ops tadi, Alright. So back to scene dekat kiri atas ni, dan kita akan tengok scene
Captain Black Ops. Dan untuk kita letak background tadi kan, macam ada wall dekat belakang tu. So what we'll do is again nak tambah satu bahan ataupun satu objek dalam Realtor Composer, kita tekan plus di sini. Dan imported, kita tekan plus sekali lagi. And kita ambil wall. So kita nak belakang tu wall tu. Add wall at the back. And wow, Captain ni dah ada. So maybe let's move the wall dekat sikit dengan Captain eh. Maybe betul-betul dekat atas Captain ni. Alright, okay. All good there. Okay. And apa yang kita akan buat, kita akan letak satu dia punya itulah tadi, dia punya komputer tu kan. So tekan plus kan, imported, and import the laptop there. And let's put the laptop. Besar laptop ni eh. Okay, semua dia bagi objek-objek yang besar eh. Okay, so maybe kita alihkan ke depan sikit. Dan kita scale down. Ingat eh, untuk scale down kita tekan plus di sini. Dan kita boleh scale down. Alright, okay. Dan sekali lagi scale down lah, mengikut position yang sesuai dengan Captain Black Ops. Add another scene, so horizontal scene. Sekali lagi, you perlu delete this cube and edit button ni. What you want to do, tekan plus di kanan atas. And we want to add the street first kan. Street tu ada dia macam belakang dia tu. Okay, so we add that street. It is big kan, it will be big. Mana dia punya street ni? Okay, oh that there it is. Okay, so street ni dah ada. Kita nak position dia dekat sini. And what we want to do is add the droid tadi kan. Droid tu yang bergerak putih tu kan. So what we want to do, tekan plus and import another object which is the droid. So add the droid in the scene. Okay, dia akan teralih sikit tapi tak apa. Okay, so we just you know, kind of drag it there, pusing sikit, okay, and scale it down to you know, the position yang sesuai lah dengan you know, this droid. Ooh, this so cool droid ni kan. Okay, saya ni memang minat sikit. Alright, okay. This robot-robot ni kan. Okay. What we want to do, kita alihkan dah. And kita nak droid tu bergerak ke depan kan. So what we want to do again, don't forget untuk tambahkan behavior tadi. So go to the arrow kanan tadi and add behavior. Seperti sama tadi, custom. Add a trigger. So maybe proximity to camera. Let's try that. Okay, bila camera dekat sikit dia akan bergerak. Okay, jangan lupa untuk choose the affected object there. One. Okay, tekan done. Maybe kita boleh tambahkan distance eh, sebelum tu. Kita boleh tambahkan distance, maybe besar sikit. Bila camera dekat situ, dia akan bergerak ke depan. So action sequence ni tekan plus and maybe move and scale tu. Kita tak nak dia dekat situ pula. Oh, dia bergerak ke sana pula eh. Okay, it's okay, don't worry about it. Let's move that here. And dia akan ke depan lah. Okay, so let's try it out. Play sikit. And okay, so bila kita gerakkan kamera tu, baru dia akan bergerak ke depan. And if you want to add the sound, silakan. Kita akan sekarang go into how to make... kalau ingat eh, tadi dalam Captain Black Ops tu, oh ada macam suara, oh apa, I will save the world from Captain Black Ops. So that was done in GarageBand. Best tak? Anda telah bersama saya dalam menggunakan Reality Composer untuk mencipta animasi 3 dimensi berbentuk gamifikasi. Dalam episod seterusnya, kita akan menggunakan GarageBand untuk membangunkan latar belakang penceritaan dan mengubah muzik. Kita juga akan bersama-sama menggunakan Keynote untuk lukisan digital. Dan Keynote tersebut akan diekspor dan import ke dalam iMovie untuk kesan CGI, computer graphics, dan kita akan menggunakan green screen effects untuk suntingan video. Dan akhirnya kita akan menggabungkan semuanya dan menghasilkan bahan pengajaran anda. Jom bersama-sama saya dan semua dalam meremajakan ciptaan pengajaran anda hari ini.
saya host anda, Dr. Helmy, dalam rancangan Bersama Dr. Helmy. Jumpa di episod seterusnya. Bye.